Syed Saddiq sebelum ini merayu agar pasportnya diserahkan buat sementara kepadanya bagi membolehkan beliau menghadiri acara ASEAN Halal Pavilion Anjuran Tahira Group yang akan berlangsung di Bangkok Jumaat dan Sabtu ini. Mengutip laporan Sinar Harian, Mahkamah Rayuan pada Rabu membenarkan permohonan Ahli Parlimen Muar itu untuk mendapatkan pasportnya buat sementara bagi membolehkan beliau berkunjung ke Thailand. Panel tiga hakim yang dianggotai Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Norin Badarudin bersama dua Hakim Mahkamah Rayuan Datuk C. Muhammad Ruzima Ghazali dan Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim membenarkan permohonan itu selepas ia tidak dibantah Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Afif Ali. Terdahulu Peguam Syed Saddiq, Datuk Hisham Teh Poh Teik berkata, anak guamnya itu dijemput ke acara berkenaan oleh Tahira Group dan pasport itu akan dikembalikan semula kepada mahkamah. Beliau turut memohon mahkamah menyediakan surat pengesahan penyerahan sementara pasport itu kepada Ketua Pengarah Imigresen bagi memudahkan perjalanan anak guamnya itu ke Thailand.